Okey, boleh ya. Seterusnya kita pergi kepada rangka hidrostatik. Hidro tu apa? Hidro ni air lah. Jadi rangka ni disokong ataupun pergerakan dia, sokongan dia tu dibantu oleh cecair yang ada di dalam badan dia. Cecair yang ada di dalam badan dia. Jadi dia juga dia tidak ada tulang dalam, dia invertebrata. Tapi dia berbadan lembut. Terdiri daripada dinding yang berotot dia akan kawal dan kekal bentuk badan. Jadi hidrostatik itu akan kawal dan kekal bentuk badan dan dia membantu dalam pergerakan. Sebagai contoh cacing lah. Paling mudah sekali cacing. Sekarang ni kita pergi pula proses pergerakan cacing. Yang ni memang ada dalam buku teks kamu sebab tu cikgu ajar lah. Jadi cacing ni bentuk dia, struktur dia memanjang macam ni lah. Okay. Kemudian kalau kita tengok dekat dia punya struktur di sini, dia ada otot membujur Otot membujur ni maksudnya apa? Dia otot dia bujur daripada bahagian depan ke belakang Kita ada A kat sini, kita ada B dekat situ Dia melingkar lah Daripada depan ke belakang Depan tu selalunya kita panggil sebagai anterior Belakang posterior Jadi dia melingkar Daripada depan ke belakang Tapi dia ada satu lagi jenis otot satu lagi jenis otot ni dia membulat. Kita panggil sebagai otot melingkar. Ha, bubuh warna hitam. Tengok dia membulat. Dia bulat. Ya kita panggil sebagai otot lingkar. Boleh ya otot bujur satu, otot lingkar satu. Jadi kedua-dua jenis otot ni sangat-sangat penting bagi uh, cacing ni untuk pergerakan dia. Jadi kita tengok apa macam mana dia boleh bergerak. Yang pertama nombor satu ni tengok gambar rajah tu Otot membujur posterior mengecut. Okey, otot membujur posterior mengecut. Kemudian otot lingkar kendur. Jadi dia ada satu otot akan mengecut, ada satu otot akan mengendur. Jadi cacing tanah pendek dan tebal. Ha, jadi otot membujur, otot membujur yang mana? Yang ini yang memanjang ni daripada depan ke belakang. Jadi bila dia apa ni kecut, bila dia kecut dia daripada panjang macam ni yang ni A, dia panjang dia akan jadi pendek lah. Ha, uh, jadi pendek ni nampak ini pendek. Okey, yang atas tu dia pendek kan. Jadi otot melingkar kendur. Tak apa nanti kita tengok apa maksud otot melingkar kendur? Cacing tanah jadi pendek dan tebal. Sebab apa? Sebab otot membujur ni dia ke kita di posterior, kereta ni adalah bahagian bawah dia. Kita okey. Kereta posterior cengkam tanah. Apa maksud posterior? Posterior ni bahagian belakang. Posterior, anterior depan. Jadi kereta di posterior cengkam tanah. Kereta di posterior cengkam tanah, yang kat depan ni dia akan memanjang. Okey. Ha, yang ni waktu ni dia akan memanjang bahagian anterior. Seterusnya otot lingkar anterior kecut. Otot lingkar anterior kencut. Okay. tadi dia kendur, ini dia kecut. Otot bujur pula akan kendur. Jadi bila otot bujur kendur, cacing tanah akan jadi panjang dan kurus. Cacing tanah akan jadi panjang dan kurus. Anterior akan panjang ke depan. Jadi ini anterior lah. Anterior akan panjang ke depan. Dia dah mula start sebenarnya anterior ni panjang ke depan, tapi yang ini bahagian yang kedua ni yang paling jelas sekali dia akan panjangkan anterior dia tu ke depan. Jadi kereta akan kereta anterior akan cengkam tanah, di sini dia akan cengkam tanah. Kereta posterior akan dilepaskan. Di belakang ni akan dilepaskan supaya dia dapat tarik yang bahagian ni ke depan. Jadi segmen akan menjadi pendek, posterior ditarik ke depan. Kita ulang balik sekali lagi ya supaya nanti kita betul-betul faham. Jadi otot membujur posterior kecut. Jadi otot membujur membujur yang ini bahagian belakang, posterior, posterior dia akan kecut. Jadi bila dia kecut, cacing ni jadi pendek. Cacing jadi pendek. Otak posterior bila dia kecut, otak lingkar dia mesti kendur. Dia mesti salah satu, dia tak boleh dua-dua kecut. Kemudian cacing tanah akan jadi pendek dan tebal. Ha, kereta di posterior cengkam tanah. Kereta ni di posterior akan cengkam tanah. Kereta anterior akan dilepaskan. Kereta ni kat bahagian anterior ni akan dilepaskan, dia akan terangkat sikit lah dia nak bergerak ke depan. Jadi waktu ni waktu ni pula otot lingkar anterior akan kecut. Okey, dah habis dah yang pertama ni dah habis. Jadi sekarang kita masuk yang kedua pula otot lingkar anterior kecut. Jadi otot lingkar ni akan kecut. Bila dia kecut, ni otot lingkar susah sebenarnya cikgu nak terang ni sebab tak ada kat depan kamu tebalkan lagi otot lingkar ni ok dia membulat tu otot lingkar dia mengecut bila mengecut kamu nampak tak yang ini ni dia kecut kan dia jadi kurus dia kecut otot bujur pula kan kendur bila otot bujur ni kendur dia boleh panjangkan badan cacing tu jadi otot lingkar dia akan menyebabkan uh, otot lingkar kecut menyebabkan tubuh cacing tu jadi nipis, kurus. Pada waktu yang sama, otot bujuk akan kendur. Bila kendur, dia boleh panjangkan bahagian yang depan dia. Bila dia panjangkan bahagian depan dia, dia akan tolak bahagian depan dia tu terus ke depan. Pada waktu yang sama, cecair-cecair yang bahagian yang dikuruskan tu akan pergi ditolak ke depan. Nah, nampak tak cecair-cecair tu akan ditolak ke depan menyebabkan dia bengkak sikit ke depan. Kemudian dia bergerak satu sedikit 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 cecair itu. Okey. Ha anterior akan panjang ke depan, kereta anterior akan centam, cengkam tanah, kereta posterior akan dilepaskan. Jadi bila kereta posterior dilepaskan pada waktu yang sama dia akan cuba tolak semua cecair-cecair yang ada dalam badan cacing tu untuk bergerak ke depan. Jadi cacing tu dah bergerak ke depan. Jadi segmen akan jadi pendek balik, posterior akan ditarik ke depan. Jadi yang ini, bahagian yang ini akan ditarik ke depan. Okay. Cikgu cuba sekali lagi. Kan? Nak bagi kamu betul-betul faham. Kalau kamu dah faham, kamu boleh cepatkanlah video ni kepada yang seterusnya. Kita pergi kepada yang nombor satu. Nombor satu ni. Okay. nombor satu. Okay, otot membujur posterior kecut. Otot membujur yang ini ni untuk membujur yang ni yang ni untuk membujur cikgu bulatkan dia bila dia kecut dia ada keadaan dia panjang dia akan jadi pendek jadi bila dia pendek kita nampak cacing tu pendek kita nampak cacing tu pendek pada waktu ni otot lingkar pula akan kendur bila otot tu lingkar kendur dia jadi tebal badan dia tebal sebab apa? sebab dia jadi besar jadi tebal lah sebab dia kendur dia dalam keadaan yang biasa ha, tapi otot membujur ni dia kecut jadi pendek. Jadi cacing tanah pendek dan tebal. Keta di posterior. Posterior ni bahagian mana? Bahagian belakang dia. Jadi bahagian belakang ni akan cengkam tanah kereta ni. Pada waktu yang sama, bahagian anterior ni akan dilepaskan. Jadi bila dia lepas, dia akan naik sedikit. Kita masuk yang bahagian yang kedua. Jadi bila masuk ke bahagian yang kedua, otot lingkar pula anterior kecut. Jadi bila otot lingkar kecut, dia jadi kecut ni jadi kecut tadi dia tebal kan dia tebal ni dia kecut otot bujur pula kendur bila dia kendur dia boleh panjangkan badannya nampak tadi panjangkan badannya ke depan ha jadi dia panjangkan badan dia ke depan cacing tanah tu panjang dan kurus jadi cecair yang bahagian yang dia otot uh, lingkar yang kecut tadi tu dia akan tolak cecair pergi ke depan dia lama kelamaan bahagian kereta di bahagian belakang ni akan dilepaskan untuk dia tolak semua uh, jadi otot lingkar tu boleh kecut bahagian belakang ni kecut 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 dia akan tolak semua pergi ke depan jadi segmen akan jadi pendek posterior ditarik ke depan dia akan terus bergerak ke depan disebabkan ada pengecutan pada otot lingkar dan otot membujur dan cacing itu boleh bergerak daripada satu tempat ke satu tempat yang lain